bahagian apa ni narkotik Johor dan Tan Sriwijaya menempatkan satu lagi sedikit dadah yang dinamakan Bobby. Di antara 27 Julai sehingga 31 Julai. Sindiket pengedaran dadah dikenali sebagai kumpulan Bobby yang didalangi rakyat tempatan dan warga asing ditumpaskan hasil 10 serbuan di Seri Alam dan Johor Bahru. Ketua Polis Johor Dato' Ayub Han Maidi Picik berkata, kejayaan itu rentetan operasi serbuan dilakukan Ibu Pejabat Polis Daerah Seri Alam di Pusat Hiburan di Permas Jaya. Beliau kata demikian pada sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontijen Johor. Mengulas lanjut, Ayub Han berkata polis merampas pelbagai jenis dadah bernilai RM425,571 hasil 10 siri serbuan sindiket dadah kumpulan Bobby. 8 kilogram ketamin, 895.52 gram ganja, 2.3 kilogram ekstasi, 31.81 gram syabu, 2.0 gram heroin, 2,469 biji pil ekstasi, 859 pil heroin fine dan 2 biji pil yaba. Nilai keseluruhan dadah yang dirampas adalah RM425,571. Dan pihak polis juga telah menyita pelbagai barangan kemas bernilai RM32,952, 2 buah kenderaan anggaran nilai RM214,000, wang tunai Malaysia RM7,000, wang tunai US, dolar US 500, wang tunai China Yuan 6,000 dan wang tunai Singapura $420.